maka duduklah padanya, pada yakni di bawahnya, di bawah syajaratil balwa. Ya, di akhirat esok ni ya bagai-bagai, ya bagai-bagai yang tak boleh kita lihat di sini, maknanya boleh kita lihat di sana. Ha deh, sama ada, sama ada syurga pun gitu juga. Sebelum daripada syurga pun begitu jugalah, Melik. Boleh tengok tu bagai-bagai. Ha, benda yang pelik-pelik lagi tu banyak lagi ke dia pada ni. Ha, sebab tu disuruh kita membanyakkan, sebutnya hauqalah. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Disuruh kita membanyakkan perkataan itu. Lagi pula disuruh kita membanyakkan subhanallah. Ha, ayamu. Subhanallah, maha suci Allah. Itu bahasa Melayu. Bahasa Arab katanya maha subhanallah Arab. Bahasa kampung kita juga maha suci Allah. Daripada perkara yang tidak layak dengan Allah. Ha, tu bahasa bahasa kampung tadi tu. Yang kita dah baca subhanallah tu maknanya kita kena silang gitu. Kena silang kata maha suci Allah daripada barang yang tidak layak. Ha, tu subhanallah. Dan juga la haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Maksud kita tak lagi la haula wala. Gapo dah. Gapo la haula wala quwwata. Tak lagi tak berit ingat dah nak kelampa tu. Lepas tu pengertian dia tak reti. Ayah mau reti tak ayah? Tak reti. Ha, hari ni kena reti. Ha, hari ni so ni tak apa dah klik dah dah. Le sebab kita dah sebut semua hari senar golek kita sebut 1000 lapan tu. Hari ni hari senar dah. 1000 kena sebut la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, kena we dapat 1000 pada hari Isnin. Patut berarti boleh lagi 2000. Ha. Tak lagi dah 1000 tak leh ni. Ha, dak. Mana 1000 tak ada boleh lagi, pun nak pergi dapat 2000 tu kau sangat tak leh. Ha, deh. Ha tu. Maknanya maknanya payah juga nak pergi dapat 1000 ni berarti ni. Payah. Ha, deh. Tapi kalau hak lain masa ada ayah mana moga lain. Deh. Tak boleh betul. Ha, deh. Kalau muka lain daripada ni berasa pun tak ada payah mana. Nak pergi boleh 1000 dah. Ha, hak dia main kat atas-atas gerak tu berasa mudah boleh tu 1000. Gitu. Ha, kita tukar projek kita, kita tukar. We jadi 1000 ni la haula wala. Hari ni we dapat 1000. Ha, tak ada payah, tapi bagi orang Allah beri kemudahan lah. Bagi orang yang Allah beri kemudahan dia tak payah sebut 1000. Tapi kalau Allah tak beri kemudahan, tak usah kata 1000 sekali pun nak sebut tak boleh. Ha, bukan 1000 lah, sekali je Allah tak beri kemudahan kita nak sebut tak boleh. Ha, oleh itu kita sediakan bekalan. Baik. Jadi tak kalau di akhirat esok Allah panggil, dia serunya orang-orang yang dapat sobat di atas dunia ni lah. Sebab dunia ni digelarkan darul panak, darul bala, darul ikhtibar. Dia panggil dunia ni tempat uji, yeah. Ha, tak kata ayahmu, dunia ni tempat Tuhan uji. Allah mezahir uji. Akhirat ya tak uji dah.
Akhirat ni tempat balasan uji dia panggil. Ia uji di dunia ni, di akhirat tu hai tak uji dah. Dia pakai balah, balah, balah. Yang baik, balah baik. Yang tak baik, tak baiklah balah. Tapi baik dengan tak baik ni, dia bukan putus di kita. Di orang penanda tu. Orang menanda tu baik. Dia kata baik dah. Ha, baik. Dia kata kita ni kata baik, tapi hukum tak lagi. Kita kata kupik, tapi hukum tak apa lagi. Ada juga. Apa orang minta nak buat maksiat eh? Mana Bezik minta khairat leh 20 kot eh. Ada yang menuak panggung. Menuak panggung nak main royal eh. Nak sambut padi kuni. Tujuh malam. Dulu tujuh malam. Lepas tu minta khairat leh lah. Kodah sikit-sikit sore. Ayah mu'wi 100 Bezik pun 100. Dia panggil khairat ke tak lagu tu? Tak leh. Bezik nak uwi ke tak leh? Kalau orang minta nak buat panggung royal nak main duntri ya. Sambut sambut padi kuning. Pak Fedi nak uwi ke tak sehatu kau? Tak leh. Tak uwi sehatu. Kewi dua. Uwi tak uwi sehatu pun tak uwi. Ayah muda. Lepas tu orang yang minta tu. Orang yang minta bila Fedi tak bui tu. Dia panggil bakhir dah. Kedekung tak Fedi? Dia kata kedekung. Tak gitu. Tapi syarat tak panggil. Syarat tak panggil kedekung, bahkan suruh kedekung pula dah benar hak lagu ni. Tu dia deh. Baik tu baik tu dia panggil molek tak molek, kena ukur dengan syarat. Bila syarat kata baik, baik. Syarat kata tak baik, tak baik. Nak pergi baik kerana munggu syarat kata tak baik pun tak ni lah. Minta sekolah alih 102 sore buat panggung royen buat duntri ni tak boleh. Kita beri juga, tak boleh. Tak beri dia tak panggil bakhir, dia panggil. Tak dipanggil nama bakhir pada syarat. Tak apa. Dia. Lepas tu duduk di mana dia? Bilalah Allah Taala panggil orang-orang hak sobat di atas dunia ni, Allah panggil. Mari duduk di bawah kayu, pohon kayu yang bernama Syajaratas Balwa. Pokok kayu ni, ni kata dia daripada emas. Pokok kayu tu daripada emas. Tu dia dia. Daun dia tu daripada apa? Daun dia tu segala pakaian. Mana daun dia tu boleh menjadi pakaian bagi orang ahli sobar di atas dunia. Bezik biasa tengok dah pohon kayu hak besar sekali atas dunia ni. Biasa tengok dah. Besar mana? Bezik tengok dah. Bukit tu pang kayu, tengok pang kayu besar besar ni, besar ni. Besar perut gajah besar dah tu deh. Lepas tu deh dia luah ni boleh tak serat itu 100 kilo boleh tak 100 kilo tak boleh, 50 kilo tak boleh, 10 kilo tak boleh deh dia eh. Besar tu tu besar dah dah. Tapi hak nak hak sebutlah kitab ni katanya bayi dia tu, bayi pokok kayu hok orang, orang boleh duduk ni, hok orang pokok orang hok sobar di atas bala ni. Pokok dia nya daun kayu pedeher dia, apa bayi dia tu. Bayi dia tu kata dia boleh meneluskan 100 tahun perjalanan ni. Makna kalau kita naik kuda peretuk kuda hok derah. Kuda ni derah tadi. Dengan mutu kita tadi ya. Derah kuda ni 100 tahun kita pelari kuda. Tu bayi dia luah tak luah, pokok ni besar haluh. Bayi dia, bayi pokok tu kena pelari kuda 100 tahun. Bayi saja je, bayi satu tu. Lepas tu pokok tu besar mana dia? Nak koyak pun tak nampak dah. Besar mana pokok gitu lalu. Batai dia tu besar mana? Deher dia dengan batai dia tu. Maka deher teduh dia tu 100 tahun. Pelari kuda. Pelari kuda kena pakai masanya 100 tahun. Ulama mesti inilah.
orang dapat sobar di atas balu Allah, maka duduk situ akhirat esok. Ha ni. Ha pas dunia ni kita tak sanggup eh, tak sanggup sobar. Nak sobar di atas balu ni. Sobar atas balu. Sobar di atas balu. Dia panggil syajaratal balwa. Lepas tu bala-bala ni gapo aja mau bala. Gapo ati misa bala. Gapo ati hak bala-bala. Satu hari. Sekurang-kurangnya duka cita. Duka cita serabut eh. Ha, beri dia cari orang betina. Tak ada boleh lagi dah. Bala dah tu. Sekurang-kurang. Eh serabut eh. Ha lah. Dia berasa nak berjadi banyak-banyak tapi tak jadi. Ha, dia jadi gitu. Bala dah tu. Sobar dulu. Ha, lepas tu bo nak pergi cari orang perempuan pergi kena duri pula dah tak patah. Ha, cocok dah ha, sobar nampak kan darah macam naik pergi sekirat kena batu apa kena paku pula dah itu mutu biasa. Ha, sobar pula pergi tampung. Ha, tu boleh parak tu. Ha, tu dia biasa tu. Ha, tu ha, tu nak ayat pagi boleh orang petina pula dah pun hak mulut banyak. Lagu mana itu ayah mulut banyak. Orang okay, perempuan hak mulut banyak. Lagu mana tadi? Kecek banyak. Kecek banyak tu sudah. Ya, Ibrahim ngepek kita. Oh, ngepek. Oh. Ya ngepek tak ada baris. Peruprah, peruprah tak tahulah. Ha, orang okay, tak cerah dia bunyi dah. Ayah tak kukuk dia nak bunyi dah dia tu. Sobat, ha tu bala juga. Gi boleh perempuan lagu tu pun bala juga tu pun. Sobar nak buat kerana tu have beri. Pego ni boleh pala, pego dia boleh pala. Pala dia boleh kita. Pala dia boleh kita juga. Hak kita boleh kita, hak dia boleh kita nak tak lagu tu. Ha, ada. Boleh dia ha sobar pada dengan orang sobar. Jadi kata apa ayam? Kata orilah yang nak mengepek macam gitu. Boleh kita pahala dia dah. Tu dia ada. Ha, apa kalau kita tak maaf dia kena masuk neraka, kita masuk syurga dia masuk neraka. Ada kita sobat atas dunia gitu. Ha, ya tengok deh sobat, sobat. Jadi sobat ni besar. Sobat ni bahasa Arab, bahasa Melayu betul-betul ke ok. Sobat ni ok. Tu habas, mana teh diri mana ok. Betul-betul. Sobar nak buat kerana ok ha, gitu bahasa Melayu ok. Itu dia ha. Oh demo kata kita ni nasib nasib buluk ya. Nasib buluk kan pahala demo boleh kita, pahala demo boleh kita. Eh gini Bezik, kalau kita nak tanya Bezik, kalau demo kata ke Bezik so Bezik sobar pandai mewikai atlas lah. Boya kata pula jadi sobat ya widwalah kain atlah. Boya kata pula jadi sobat ya widwik 1000 le sehari tu lah boleh 10,000 jadi sobat tak tak pandai kata apa dah sobat. Sobat boleh 1000, sobat boleh 1000, boleh kain boleh berat sobat pas nipis ya misal sara tu akhirat banyak. Akhirat ni tengok orang perih, tengok orang mati syahid. Dia minta nak kelik semula. Dia minta nak kelik. Hak minta nak kelik benar-benarnya orang kafir. Minta nak kelik. Nak kelik nak buat amal. Nak buat amal. Nak berjuruh. Nak berimeh dah lah. Moga salah. Moga salah. Hak Nabi dia wayak hari itu dia menetel. Dia lawel. Dia macam-macam lah. Bila akhir bila dia nampak azab Allah. Dia minta nak kelik semula. Nak kelik beramal. Solehan. Ha, tu orang kafir. Lepas tu orang yang mati syahid, dia nampak pahala dia banyak berdoa. Banyak berdoa pahala orang mati syahid. Sebab dia boleh sobar di atas mati dia. Maka dia minta nak kelik semula, nak perih semula. Maka tak dibenarkan, tak ada lah. Terserah minta lah, mana minta pun sahaja ya. Tapi yang bahasa dia yang mulut ni lagu tu, ya terbeak mulut. Itu dia. Tak ambuh, tak ambuh, tak ambuh. Pore cerah mari cerah tiga hari marang cerah tiga dua hari tak ada nak kelik baik dah dua hari
Kalau 3 hari seorang 2 hari je cerah 3. Lepas tu boleh sampai 2 hari nak kelik baik. Lepas pia nak anumat lagi tu. Lepas cerah awak apa 2 3 dah nak kelik baik. Tak sah cerah mula. Cerah 3. Tu dia. Lepas tu mari tanya kita boleh baik. Tak boleh dah lah 3 nak baik. Baik tu boleh nak rojok tak boleh lah. Nak menikah semula pun tak boleh. Nak rojok pun tak boleh. Nak baik tak apa. Baik. Tapi bahasa kapung kita kelik baik panggil lagu tu. Jadi dia tadi, ha demo tu kata bercerai bunyi dia. Ha ya kelik baik. Ha tu bahasa kapung tu. Tapi maksudnya rojak tuki itulah kelik baik. Bila orang bercerai 3 nak baik tu tak apa, nak rojak tu tak leh. Nak menikah semula tu tak leh. Jadi sini dia panggil gapo dia nak kelik semula, hak talak 3. Dia panggil apa sini? Nak kelik, nak menikah semula. Nak kita nak kelik. Isteri kita cerai 3. Lepas kita nak kelik dia. Dia kena buat agak ni, Mari. Cina buta. Kena Cina buta. Lepas ada Cina kat ni? Tak ada. Lepas kau mana? Lepas Cina buta kau mana? Ya, mau cerai-cerai mula. Cina buta. Buat Cina buta. Buat Cina buta. Buat agak ni Cina buta, Mari. Ambil orang lain mari menikah. Ha, ambil orang lain. Ha, jelah ambil orang lain mari menikah dengan bini kita. Lepas tu menikah. Ya, ha. Ya janji. Janji lagu nak ya mok. Janji kalau tidur le semalam me cerai gitu. Tak leh lagu tu. Hak tu kena laknat orang tu. Lagu tu salah. Hak ni dah hak Nabi kata la'anallah al-muhallila. Allah laknat akan muhallil. Ha tu Tuhan laknat tu. Ha tak leh, tak leh, tak leh. Ha. Pasal orang dia buat lagu tu ke itu ayah mu. Buat bagi dia. Ha. Ni, kena kena nak. Orang mengira. Orang mengira tahu dak lagu tu. Orang mengira tahu dak kata ayah mu nikah 2 malam dia. Patu cerai. Orang mengira tahu dak tu. Ke orang mengira tolong kira lagu tu. Orang mengira je kira lagu tu dah lagu Azri. Beri orang mengira, ya mu. Ya mu nikah dengan Piah tu malam mai tadi. Pada ya mu nak cerai nama tak cerai aku. Tibuk nanti beri ada. Oh tak apa. Sawasailah tu mu tu sawasail. Maka tak boleh lagu tu. Hak tu hak kata kenalah anak tu. Orang tak buat kerja lagu tu. Dia tak ada hari menikah. Jadi ada. Ah sudahlah. Lepas tu ayahmu nak tambah, nak tambah. Allah tolonglah sekali ayahmu. Apa nak tolong bila lagi kita nak tolong ayahmu lah banyak dah dia angkat puluk ke apa. Ha ayahmu tolonglah ambo sekali. Ha betul. Rezik pun. Ha ada. Ha ayahmu ni tak, tolong boleh tapi 2,000. 2,000 kok. Hmm, upah. Ha, malu juga ayah mu pun. Ha, kita buat upah demo. Ha, tu dia. Eh, 2,000 ni sikit, beri 5 lah. 5. Beri pun duit ada ayah eh. 5 ayah mu, mangat-mangat. Bayar 5,000. Nikah ngerti dengan 5,000 tu. Belanja suku, 5,000 upah. Itu dia. Ha, lagu ni ada ke buat ada. Lagu ni kata berdosa ni. Tak kena lagu menikah tak sah. Ha ni kena lah anak kena berapa lewat tabak ke habis. Ha dia. Ha jadi dia jangan buat tak tu kan lu tu. Bunyi dia kata Cina buta kena dia kena tak apa. Ha dia kena tak apa. Dia tak kena tu tak apa. Ada kira Cina buta Cina tak buta apa. Tapi dia panggil lagu tu. Dia asal Cina maknya dululah. Dia kena Cina. Pas Cina pula buta pula dah. Oh. Ikut Allah dan buta eh. Dia bukan lagu yang dia buat. Tu macam tu. Hmm. Derak tabak habis. Ha tu. Ha tu. Biasa dengar lah patu tu. Hmm. Kalau betul benar tak apa. Betul benar. Nikah betul benar tak apa. Jadi. Jangan dia buat lagi tu tak boleh. Ha, jadi orang panggil selerok. Selerok dia punah gitu. Bukan ada.
Deh kat tu deh. Ha balo tu kecil bab balo biar ni. Balo kena duri pun balo, isteri mengepek pun balo, sakit kepala pun balo. Sakitlah kepala ni gak, sakit perut pun balo. Ha tu dia. Sobahlah nak buat gana oklah kita hamba ni. Baik. Maka di akhirat boleh duduk di bawah payung bayi kayu hak nama syajarah balwa. Orang okay, sobah di atas balwa duduk situ. Orang okay, tak sobah tak ada. Ha, sabik tu minta nak kelik semula tu. Ha, tu dia deh. Nak kelik semula lagi mana? Nak kelik nak sobah tu minta nak kelik ke dia ni semula. Pandai bidai menghiri-hiri pandai sobah gitu. Mana boleh. Minta saja tak tetap pakai minta tu. Sambil bila ahli ni aku menangis tadi. Malaikat dia kata, "Oh, comel. Comel mung nangis lagu ni dunia gitu." Tapi mung duk teriak sini tak ada tak pakai nebel dalam sini. Ha dia. Ah, mung teriak hari tu supaya ning keramat mung. Tapi mung teriak hari ni, ha sudahlah hari sudah dah, bukan tempat teriak sini. Ha, bukan tempat teriak nak menyesal ada arti tu bukanlah. Teriak tu cerak dah. Ha. Tak teriak nak api dengan aku tu. Ha, nak teriak hal aku lah ni. Tu dia deh. Ha, habis takat tu. Ha, tu beli tu balo. Balo ni kita guna Arab tu. Balo. Sobat. Rahmat. Berkat. Guna Arab semua tu. Berkat minta berkat. Berkat. Ha, tu dia. Nak makan dengan tu, minta berkat. Minta tu jamah pala ke, eh? Nak ambil berkat. Jadi, gampang berkat. Jadi, biasa sebut ramah berkat. Berkat dia. Kita buat jawab, wagi anak, wagi gampang dah. Ha, minta berkat. Oh. Gampang berkat. Banyak, oh, banyak orang sebut arat tu. Berkat, sobat, rahmat, balo. Ha, kena hurrah. Tapi, kita faham. Oh, balo besar dah pak kita. Ha, tu balo. Apa balo? Arab balia yabla balaan. Ha, tu balo Arab. Sobar. Sobaro. Sobron. Arab. Berkat. Barakah. Barakah. Berkat. Macam Melayu kita betul-betul. Apa yang mau berkat-berkat ni? Eh? Ha, berkat ni apa? Ha, cari tak temu ada-ada. Berkat ni apa? Arai, oi, berkat. Berkat ni bahasa Melayu kata subur, subur bertambah ko gemuk ko subur. Ha, subur pehe dah kan. Oh, nampak subur molek jadi tanah diri ya. Tanah 2 3 tahun ai nampak super 4 tahun nampak subur tu berkat. Numu mana subur bertambah. Ha, tu berkat. Eh, nampak berkat molek dia. Ya subur ya sikit yang ngaji tak ada banyak Datuk tu tapi tu hai bui berkat dia. Bui bertambah. Subur nampak. Ha, leh. Pergi orang nak jamah pala ambil berkat tu urus ya. Jamah pala. Pahak Nabi baca doa pada Ibnu Abbas tu. Tengok tu. Alin jak budak. Ibnu Abbas. Anas bin Malik anak pera dia. Alin jak budak tapi Nabi doa bui kaya. Nabi doa minta Anas ni kaya. Nabi sebut mula-mula Allahumma aksid malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitah. Nabi doa mula-mula minta kaya. Minta kaya harta, minta kaya anak. Anak pun banyak juga. Ya anak tak ada beranak, ya moga beranak laki-laki. Bini dia lah beranaknya. 125 orang. Oh. Ha, ya tengok berkat bertambah. Dia seorang itu boleh anak 125 orang. Anak dia saja. Berkat doa Nabi tu. Okay, Nabi doa sikit wa ba apa? Allahumma aksid malahu wa waladahu. Minta Tuhan banyak harta dia. Pokok tamah dia lah ayah ya buah dua kali setahun. Kalau tempat kita dokong dua kali setahun.
Pakita ni dua kali luar tahun tak buah sekali. Padahal tu yang Allah mayat sangat dia. Ni tak berkat. Banyak terbanyak dah. Minta we banyak harta. Banyak anak. Lepas tu we berkat pada keduanya. Berkat pada harta, berkat pada anak. Berkat mati. 125 orang. Sorry, dia tak ada ayat tu. Sorry, mok anak dia. Mok dia wallah alam. Isteri berapa tak tahulah. Oh, kalau sorry teruk. 100. Oh, dia. Boleh ada banyak orang tu. Tak ingatlah. Isteri dia berapa orang tak tahulah. Dia deh. Ha tu? Ha tu lagu tu. Minta berkat. Pastu berarti ingat lagi doa tu. Ada buat. Ah, ada lagi deh. Ya, ya nak molek dia kalau lon-lon ni kita kena usah lagu ni kata berarti. Cekak ke dak buat kita ni. Kalau ada anak suka dah ni, kalau dia ni deh, dia tak tahu apa lagi dah. Kita bawa pergi rumah tu ulih 41 orang. Gi ziarah tok guru, we dia baca doa sat ni. Sampai bila kata 41 ia ada menepuh seorang. Kau mana-mana tak tahu. Anak kita. Kita pergi. Mana tempat tok guru? Minta tolong jamah kepala. Tak ada kena ajar yang tidak tok guru. Mana bila dia tak doa-doa itu hak ni eh. Ha, tak sah. Kenapa ajar baya guni pula. Minta we tok guru jamah kita weh. Baba weh. Anak mu ni. Ni. Lepas tu tak sah kata. Tak reti. Ha, sah kata. Terbulah. Sah sebut. Ha, buah kau tu, buah kau ni, mengaruk kau tu, mengaruk. Sabuk tu buah apa? Minta beritahu jamah pala kita tu ni. Dah, sudah. Lepas tu baca gapo tak ada kena suruh je reti pada kita. Baca lagi ya. Baca. Sore, we cukup 41. Ada tak orang buat ayam? 41. Tak ada. 41 kali. 41 orang. Ya, 41. Ha. Terjejal eh, mana tu eh? Belana-lana pak kita. Pak kita kaya tu. Belana. Lepas bertahan ni, jalan. Lepas, oh banyak. Nak ribu boleh. Itu dia. Kita ujamah. Ujamah, ujamah. Usaha lah sikit tu. Haa. Eh? Tak ada kira. Berapa hari? Tak ada kira. Kita cukup 41 hari. Hmm, buat kita. Ha, boleh eh. No. Kita katanya, kita berkata dua hari sehari. Dua hari sehari. 10 hari 20. 20 hari ke sudah. Dia sebulan lah. Kita jalan dia sebulan lah. Pergi rumah Tok Guru. Bukan lama pergi. Haa Tok Guru tak ada kerja pun. Kodan ni lah. Kodan ni wakari budak-budak ni lah. Haa lah ni kita beringat. Beringat belum kena. Lah ni lah ya ada macam-macam budak ni ke. Haa tu minta beri ajam. Haa. Dia. Sore, sore. Haa. Pergi pula. Babo tu pula. Lepas dia dalam 2-3-40, babo ni, ai, kita tak tahu. Hak mana keramat, tak tahu. Itu dia. Tu yang nak pergi, hak mana, tak tahu. Ha, tak tahu. Ha, tak tahu ni, kita nak tagih banyak tu. Kalau tahu kata babo ni, ada pelik. Tu, tak tahu. Itu dia. Dia orang wali ni, berarti. Tu yang diri tak tahu. Tu yang diri hak wali. Dia tak tahu kata dia wali. Ha, itu dia. Sebab dia tak tawaduk semua. Tawaduk kalau kecek pun tak tahu. Kalau dia kecek bak alik, dia jahil. Kalau kecek bak tahu, tahu banyak, dia tak tahu apa. Jadi gitu dia. Tak tahu tapi dia hak kerja dia wali. Itu dia dia. Lagu tu. Itu makna kata, kita pergi cari. Kita cukup 41 orang tok guru. Kok lah. Jangan tok car tu dah lah tok guru kan. Dia jamah pala. Oh Allah, Nabi jamah pala Ibnu Abbas dia waktu malam. Satu riwayat tengok alin jak budak lagi dah Ibnu Abbas. Siapa dikalengi dia ingat banyak masalah hadis cerah perut dia tu. Doa Nabi ya Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Tu ya dua patah. Tapi dia jadi Mekah. Mekah. Ya doa Nabi tak ada panjang buat kita. Kalau kita panjang. Kalau kita Allah. Dia berdiri lengah. Nabi pun tak pandang ya. Doa bukan nanti panjang tadi. Itu dia. Tengok doa Nabi. Nabi Nuh. Rabbi la tazal alal ardi minal kafirina dayyara. Sebaris tak boleh. Boh besar. Boh sampai ke tergelah. Bih. Lebih orang ni mati kepala rok.
Ha, orang tak beri mem mati habis. Jadi ya. Gelas bi. Jadi ya. Tu nak bin noh. Palak je dia orang panggil tu je. Dia tu hai terima. Orang-orang kata racung, nanti bukan hati nak makan sebelah di racung. Sudut teh ya, gira. Ha, tu balik deh. Ha, baiklah. Tu dia deh, baik. Oh, boleh duduk di bawah payung namanya Syajaratul Balwa. Ha, sobalah. Sobalah sikit banyak. Ya, boleh. Oh, eh. Tu dia. Sobal di atas bal. Ya, tiga semua ni. Sobal di atas bala, sobal di atas maksiat, sobal di atas kerja taat. Semaya puasa zakat haji ni taat. Sobal di atas haram. Ha, sobal di atas makan haram lah. Hak ana haram ya mu, curi, haram samu orang, haram makan riba, haram rishwah, haram tipu orang, haram lakai tertipu dah lah. Ya mu tidak lakai. Ha, makan persing banyak. Persen tu makan banyak cara. Ya? Lebih pada kota. Jangan juga tu. jadi ya. Dan mereka itulah dapat tajalli atas hak subhanahu wa ta'ala. Orang ni dapat melihat Allah. Dan memberi salam ia atas mereka itu seorang. Kemudian seorang. jadi ya. Kemudian minta unzu Allah kepada mereka itu serta seperti minta unzu seorang lelaki-lelaki akan taulannya. Lahana. Dan firman Allah, hei sekalian hamba aku yang sobat, tiada aku balakan kamu kerana menghinakan akan kamu. Oh, ni molek balik. Hak ni ia panggil boleh kita buat ketik kita dah. Boleh kita buat ke apa? Boleh kita buat apa dia panggil eh? Pengajaran untuk kita sendiri eh. Ha, jadi maknanya bukanlah Allah menurunkan bala ni, Allah nak menghinakan kita bukan. Hak tu kena pergi wi kemah. Ha, deh. Orang dia siapa derajah molek, dia siapa kelas molek, dia malu nak minta. Nak minta doa wi hilal dia malu. Ha, tapi kita tak siapa. Ya kita dah jadi kelas rendah. Tua ya tingginya kelas rendah. Kelas hati kita rendah. Bila sakit, bila sakit, jadi dah. Jadi bila sakit, jadi sobat ke cari ubat. Sobat dulu mula-mula, lepas tu cari ubat. Ha, boleh kedua lagi tu. Lepas tu mana baik? Sobal dengan perubat, mana baik? Kalau perubat, ia hilang. Kalau tak perubat, ia, ia sakit. Bila sakit, boleh sobal. Sama dia, Pak Bok. Nak sama dia. Mana lebih dua ni? Sobal dengan perubat? Sobal dia. Ha. Ia lebih sobal. Ia lebih sobal. Lebih sobal ni gini. Bagi orang yang sobar boleh. Kena pusing kat tu pula. Kalau nak sobar tak boleh, dia menyupah, dia maki. Ha, tu baik ubat weh. Ha, dia kiyong, kiyong mampuh lah. Ha, ke dia. Ubat lah. Tapi orang dia sampai tangga semacam mana Nabi Ayub. Bini dia syur lah. Isteri Nabi Ayub syur kepada Nabi Ayub. Hei Ayub. Memintaklah, mendoalah kepada Allah. Sebab doamu ni Allah terima. 13 tahun. Satu riwayat dia sakit saja 13 tahun. Lepas tu, isteri syur lah. Moga supaya kita bini laki bini ni lah. Okay? Bila tu laki dia uzur pergi, ambil ubat lah. Oh, di klinik tak cekak nak duduk lagu ni. Haa, tu dia. Belah lah. Ha? Habis kata belah lah. Haa. Oh, belah lah, ha, tumbuh lah, kena duk cara ke abangnya. Buat kerja pun tak boleh dah. Kau duk tunggu abang, perubat lah, ha. Duit pun tak ada lagi, lebih kurang perubat lah. Ha, tu. Nabi Ayub jawab lagu mana? Ya, malu. Malu kepada Allah Ta'ala nak perubat. 13 tahun sakit ni, malu nak perubat, ya. Sebab apa malu? Sebabnya satunya, segar dengan sakit, ia banyak segar.
Jadi mana aku wis sakit 13 tahun. Aku wis segar 450, mana gitu. Mu nak sabar tak leh. Ha, tu bek rupa lagu tu. Allah mu nak ak tak leh nyak tu je. Bukan mu ak saja, mu ak tu mu boleh pahala. Aku buih pengupah. Pengupah tu bahasa kampung lah tu, pengupah. Pahala. Arab panggil sawab. Sawab tu arti pahala. Arti pengupah. Bukan sabar saja, mu boleh upah tu. Habis ya malu tu pakai tak pakai tak. Pakai tak ada perubat dah. Tapi Nabi kita perubat. Sebab apa? Nak tunjuk pada umat katanya boleh perubat. Hak pelik benarnya ayahmu. Nabi kata perubatlah kamu dengan sedekah. Pelik juga tu. Da'u mardakum bisadaqah. Orang sakit ni Nabi suruh perubat dengan sedekah lebih banyak. Sedekah lebih banyak. Sebab bila kita sedekah, orang hak terima ni kan, ia doa kelik kita. Lagi pulaknya, ia mujur sebab ia boleh terima sedekah. Maka dia doa baik ke kita. Ha, doa tu kita nak. Ya, dia nak doa kita ni pun, ia satu juga ayahmu. Sebab kita beri dia, ia tu doa beri kita. Ha, tu orang dia nak sangat tu. Ha, gitu eh. Tu dia. Ha, buat. Benda orang ada uzur, ada sakit, ada apa tu, sedekah lebih banyak. Sebab Nabi suruh lagu tu. Da'u mardakum bisadaqah. Ha, tu jadi. Ha, lepas tu saya janji orang lain tu banyak lagi. Ha, selain pada dekoh gampu saat ni tu. Allah deh, Allah Ta'ala kata, bukanlah aku nak beri bala kamu di atas dunia hari tu. Aku nak menghinakan kamu. Bukan. Ha, tu. Malaikat, aku kenakan bala. Mana aku beri bala kamu tu. Itu supaya meliakan kamu kepadaku. Ha, ya boleh banyak jadi. Jadi kena duri cak kaki. Boleh palanya ana. Duri gapo orang kena kata patah. Duri di rotel, duri ni bong kata nak jalan cak, cak tubik darah. Satunya tubik darah tu so dah. Tubik dosa pula dosa dia. Pasti ia bui pula pahala. Bui pula derajah di akhirat. Sekali kita sobat, terakhir yud kita naik so. Yud ni mana? Bitar, naik bitar. Sekali sobat, naik bitar. Sekali sobat, naik bitar. Jadi boleh tiga lah ayahmu. Boleh pahala tu so. Apung dosa tu so. Lepas tu akad pangkat so. Sekali sobat di atas bala. Haa, tu dia. Orang demi semalam me je. Demi semalam. Ikut demi apa pun. Orang demi COVID apa hari ayah mu? 14 hari. 14 hari tu demi ke kurung? Kurung saja. Tak ada demi dah. Demi dah 14 hari. Demi ke dah 14 hari tu? Kedok saja ya. Saja demi tu ikut lagi. Haa, nak demi. Demi 3 hari ya. Ha, ya nak tanya orang biasa. Orang biasa demi nak tanya kata demi apa hari COVID ni. 3 hari. Hak kena kurung 14 tu hak tak ada demi. Gitu. Ha, tu pun boleh pahala juga kurung 14 tu pun sebab nak pergi tak boleh. Dia berzikir. Tu dia. Ada orang mari demo. Hei, dia katalah hei. Mula masa nak muris juga ada kurung demo. Lepas tu buat tekah ada kurung tu eh. Dia dah dengar hak kita doa. Dia dengar dia buat amat, dia buat amat. Ah, boleh banyak, boleh lana kau ya atas sama tak nak kelik 14 hari dia. Kalau tak sampai dia mau kurung, boh nak baca. Ada tak ada nak buat apa, dak saja gitu kat ayam dak kurung gitu kan. Ha, dak pergi awak sebab. Ni dia berzikirlah, dia kata, nak buat apa? Dak berzikir. Ha dia. Ha, mujur sebab dia mau kurung dia, boleh berzikir. Ayat pandak. Ya pandak kira jadi dia. Kalau duduk rumah, bon. Tak ada ya. Tak ada. Tak ada ke buat, tak ada, tak tahulah. Rumah tak ada. Awak demo kurung demo ha tu. Tu kata bala boleh pahala. Ni bala nikmat tu baik aku situ pula. Dah. Ha. Kalau Tuhan beri nikmat, bala. Ya mesti kata pula. Tuhan beri bala, nikmat dia kata boleh zikir. Tuhan beri nikmat banyak, tak keluar zakat. Bala. Beri harta beratus-ratus ribu, berjuta-juta, beri bala. Nikmat lah ni.
Zakat tak uyu dah. Bala pula dah. Pula dah. Ha tu dia dia. Sekurang-kurang gini tak apa dah adik. Sekurang-kurang. Bila kita ditipu bala, ingat kata boleh tiga. Baru kita tak menyusah. Tak menyusah dia panggil. Bala pop boleh pahala. Ampun dosa. Akad pangkat. Tu baik tiga tu. Sabit tu hai kata, bukan aku nak menghina. Kita dah berasa hina kena bala ni. Tak. Tuhan kata bukan. Bukan mana aku nak menghinakan kamu. Tak. Jangan pihak waktu silap. Pas lagu mana? Oh, aku nak membanyakkan. Aku nak memeliakan kamu. Ha, ni kena pakai gaya-gaya bok dah ni. Takut tak naik, cokel tak naik. Bala ni Tuhan nak memeliakan. Ha, tu dia. Payah boleh rasa beli. Oh, boleh. Ha, tu dia. Sepak tunggu eh. Biasa sepak tunggu tak. Darah ibu kaki. Berasa mana? Berasa pedih tak? Pedih mana? Pedih mana? Pedih di ibu kaki ke pedih mana? Pedih ibu kaki. Ha, kamu ke pedih siapa ke hati? Eh? Lepas tu mulut bunyi mana? Bunyi aduh. Gitu tak? Ha, aduh. Bo kata aduh tu. Kau hilang ke kau sakit? Kau teruk. Kalau kau teruk tak boleh kata gitu. Ya benar kata kau hilang. Aduh tu pasal hilang sudah. Ha tu boleh kata tu. Ha payah. Ha lepas tu tengok ibu kaki pecah dua. Pecah. Oh sakit dah. Tekah tu kena sobat. Lepas tu mari nak kecek kata sobat ni aku nak memeliakan kamu. Aku beri bala tu nak memeliakan kamu, bukan nak menghinakan kamu. Patut lagi ingat ayat ni dekat tu siapa. Ha, ayat tu ayat dia, ayat dia tu. Payah sungguhlah ni. Tu dia. Ha, hak payah ni, pahala banyak ni. Sebab Nabi kata afdalul a'mal asyaqquha. Sampai semaya subuh dengan semaya maghrib mana banyak pahala tadi? Semaya subuh dengan maghrib mana banyak pahala? Banyak subuh. Jadi tahu mana terbanyak subuh? Dengan ha ya bahannya dengan kena bangun tidur kena basuh muka kena oh ha dengan sejuklah dengan ha deh pahala orang baru-baru bini ha bini kata koho dulu ha dia dia pas kita pun tak boleh kena bangun sobat kena oh tu dia deh berupah mai subuh ni ngorik adalah ana deh ngorik biasa ya ha tu sabik tak sama dua tu. Sabit Nabi kata, siapa dapat semaya dua sejuk. Dua sejuk. Termasuknya subuh. So, subuh dengan apa? Dia khilaf ulama. Kata setengah subuh dengan isya. Kata setengah subuh dengan asar. Dua tu. Siapa semaya dua sejuk. Dakhalal jannah. Orang ni wajib kena masuk syurga. Dakhalal. Wah ingat fi'il madhi. Benda lagi akhir. Dakhalal jannah. Cerak orang ni boleh masuk tegur. Tapi syarat kena semaya dua sejuk. Lepas tu zuhur tak ada kena semaya. Gitu. Haa. Ngorek tak. Gitu. Bukan nak oyak gitu. Nak oyak kelebihan semaya subuh. Haa. Pakuat kita semaya berlaku dah subuh tak ada tak? Haa. Semaya berlaku dah subuh. Lepas tu khosyok tak jadi semaya subuh tadi? Jadi khosyok tak? Kau tadi maya subuh tadi ingat lagi matang tak? Kau ada Allahu Akbar tu baca Fatihah tu kan. Ingat ke gapo? Ingat ke gapo? Ingat ke Allah Taala ke ingat ke syurga ke neraka ke? Hai. Ha, hak tu kita kira semula pula. We boleh semaya dulu. We boleh semaya dulu, lepas tu buku ingat ke gapo tu kira semula pula. Dalam semaya dia tak sewi ingat kepada syurga. Tak sewi ingat kepada neraka. Pasu ingat ke gapo? So kita ingat hendak baca. Ha, bismillah gapo? Bismillah. Ar-Rahman gapo? Ar-Rahim gapo? Alhamdulillah gapo? Rabbil alamin gapo? Ar-Rahmanir Rahim gapo? Maliki Yaumiddin gapo tu?
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gapo tu? Ihdinas siratal mustaqim. Ingat tu. Lepas tu kita kena susun sama. Ha, lepas tu ihdinas siratal mustaqim. Lepas tu siratal ladzina an'amta 'alaihim. Lepas tu ghairil maghdubi 'alaihim. Lepas tu waladdallin. Lepas tu amin. Duk titam semua, titam semua hingga sampai rokok. Lepas tu nak baca surah pula. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu nak baca qul huwallahu ahad. Lepas tu Allahus samad. Lepas tu lam yalid wa lam yulad. Lepas tu wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sering ingat lagu tu. Lagu tu dah. Ha, tak apa. Namun ingatlah dengan kau, dengan orang seksa dengan kau. Kau lu, ingat mula. Itu ingat mula. Sebab ni duduk semayi eh. Bukan dia ingat dengan kau lu. Cumanya kalau kita jadi makmum orang, tu iman ni baca ayat mengenai dengan kau. Kita pun dengar. Allahumma inni a'udzubika min azabin nar. Sunat baca tu. Tu iman dia baca ayat. Kita pun duduk dengar. Mungkin tu iman dia baca tak kan? Ya, ya kita dah dengar tu iman bismillahirrahmanirrahim. Dah baca mana? Nuh, mana? Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar. Ha, tengok tu. Tu ayat Tuhan nak tebus tak terima tebus. Dunia mah. Dunia sebutir ni mah. Pahorang orang kafir yang mati tak beriman dengan Allah. Dia bawa pergi dunia sebutir ni mah stoko. Nak tukar dengan neraka, tak boleh. Tak boleh. Tak ada harga gitu. Ayam dunia sute bulat tu ni mah stoko dunia tu mah nak tukar dengan aku email tak ada. Tak boleh. Bawa kita dengar lagu tu Allahumma inni a'udzubika minal kufri. Allahumma inni a'udzubika minal fisqi wal kufri wa a'udzubika minan nar. Sunat doa lagu tu. Tak reti pula dah lah. Tak iman dia baca penamu. Tak tahu. Hei. Kenapa tadi? Ya, tak ingat. Tak ingat ke tak reti. Tak iman dia baca gapo tu. Tak reti penamu. Makna berapa meru kuang. Gitu. Sabit tu semaya kita genuh tu. Pergi rata. Pakul nak-nak malai. Jual jagung. Tengok tu. Haa, kalau buya deria pun deria lah, murah pun. Hak kita masak, haa, dia masak dia. Orang yang masak dulu, ay, maha kita buat tahun ni. Hak salah peria, eh, maha tahun ni dia buat salah. Apa salah peria? Boleh semaya juga kita pun. Lepas tu, bos semaya lagu ni dia. Orang ni semaya lagu ni, karuk. Duk curi lah semaya orang ni. Duk curi. Bukan curi telur ayah. Duk curi dan lah semaya. Tak curi kan untuk pergi perak rata redan gitu. Ayah mu lagu tu eh. Dah semaya. Jadi biasa ingat tak? Semaya, duduk semaya tapi perak tak kena. Kau bahu tu. Jalan dah. Arti berarti duduk curi lah semaya tu. Haa, kita tarik main klik. Lepas dia pergi pula. Tarik pula. Haa, duduk curi tu. Hala tarik. Hala nak curi telur ayah ni. Hala tarik gitu. Bawa dengan ahem ya, tarik pula bawa tuan kali hala lagi ha tu tu duk curi lah tu eh back tu ha back tu ha back tu tu bawa sudah semaya tu ya Allah mu terima lah semaya aku gamak tak hey Allah Ta'ala terima lah semaya aku duk curi lah ni mumbik tu aku nak hadiah mu tu mumbik ha gitu gamak tak kata gitu. Rabbana taqabbal minna salatana. Ya Allah, mu terimalah semaya aku. Aku duduk semaya saat ni. Apa? Curi bila-bila. Lepas tu, miah semaya tu hadiah ke Allah Ta'ala. Gamak ke tak kita nak hadiah ke raja ni. Ambil buah diri, hak ketong. Hak berur-berur. Kalau buah lima pun hak berur. Buah diri pun hak berur. Ah, siap ya, siap. Lepas tu, orang semaya lagu ni lebih dekat dengan aku. Kata Imam Ghazali pada syurga. Tak semaya dengan aku. Tapi semaya lagu ni dekat dengan aku pada syurga. Dia pelin kot tu pula. Kalau tak semaya dengan aku. Lepas semaya lagu ni kalau ukur-ukur, ah dekat lagi ni pada dia ni. Ha, tak semaya dengan aku terus mana gitu. Kalau semaya ni ukur-ukur, ah dekat lagi dengan aku lagi.
Wapo tak payah mau tu. Jadi tak ada munasabah. Kita dak munajat, dak kecek dengan Allah, mik dunia isi la tu, isi. Boh itu. Boh biar kecek dengan ah berarti ni. Sepo lembu makan di gapo di telakum telakum. Lembu hok makan di telakum le perut dia makan habis. Hati-hati habis. Gitu. Telakum ke apa dia panggil? Tu dia. Ha tu. Ha tak nak cukup lah lembu tu pun. Jadi kurang jugalah moga hati-hati makan telakum bilah. Ha. Sabik apa? Sabik syaitan dia duduk di tengah tadi. Dia duduk tengah. Syaitan dia duduk tengah tadi. Maya dengan ayah muk tengah dah sejekal eh. Syaitan duduk cik situ. Serupa anak kambing. Dia nanti gelap tadi. Nanti gelap tadi hai. Itu mat kemarahan dah ni boleh dah nanti nak. Ha nak berjawab boleh ah. Ni tak boh dah. Memang kata tahan ni paham menuruh bih lah ni. Papang setel pun nampak menuruh. Tak nak boh dah ramak tahan ni. Ah mujur tak boh. Boleh hata cawe dah. Dia rasa apa. Kalau rasa tak agak boh koli. Ah tu dia. Pak ka'ak. Khabar-khabar tu imi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ha? Sudah dah. Bezik pun tu pek. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dia hatu cawe lah semaya ni. Cawe getah. Dia rasa pun ada je ramai-ramai. Dia ada misal ni. Eh? Bek mana? Bek lagu sana ni. Ha tu bek cawe getah. Oh. Dia panggil tak ada kunapap. Bahasa Thai kata tak ada kunapap. Jadi kita tak kunapap. Orang-orang lain dia kacak saya. Oh dia mahu ni kunapap. Orang lain weh. Eh tak ada lah. Kalau ubat-ubat ni. Ubat gitu. Tahu tak ada WhatsApp. Telah. Nah, jadi murah lalu. Dia tak ada kuasa apa je bunyi murah lalu. Ya mak. Bezi beli ubat dia. Ubat go. Puluh tes kau. Oh. Puluh tes kau. Malah telah. Dia kena beli hak sutin 100 kop. Ha, tu bagulah. Telebak tu bahasa kare 10. 100 kop sutin lu. Ni bezi beli hak 10 tes kau. Tu 10 tes kau dah ya. Dah tu cawe dah bila dia he duie tu dia ni ah ada dewasa pun dewasa pun ada berasa yang ni dia ada dia ada tak ada tapi berasa ada kalau orang nego kalau orang nego lah ni dia orang duk nego eh payah beli rugi kena rugi ah sejak tahun ni sejak jen dah ha ah, kena bayar banyak tahun duk kira lah semaya ke orang nego. Hau deh ni kita ada dok nego tanya orang nego. Demo dok kira labo tak labo les maya ke dok. Kalau lagu tu mencuri. Orang dok curi dah les maya. Orang curi ni karuk dah tadi. Orang curi ni karuk dah. Eh? Karuk. Ha ni. Dia panggil juruh dalam karuk. Juruh lah semaya ha. Tapi gak mengaruk lah les maya tu gak. Karuk pun dia, juruh pun dia. Berat hak anak tahu dua tu timbang esok. Ha si ya. Ya tak lagi kalau duduk tahu tu semua tak lagi dah. Tak lagi panggil merok pai dah. Ha. Ah ya sete dekat tengah tu. Jemaah dah tu. Oh kalau semaya sore. Supa rima seko, kami seko. Si ulut dia. Rima seko, kami seko. Pagima lima ekor, kami seekor. Oh, tu si puluk ganyok dia. Ha, paling dengan banyak astagfirullahalazim. Ha, ha kalau tu boleh duk, itu ayah mau boleh duk. Tapi itu sudah semaya sangat banyak-banyak. Astagfirullahalazim. Ha, tu sabit tu, kita baca hak tu. Pas maya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bos sudah panas-panas tau rebut lagu ni. Astagfirullahalazim. Ha tu kok mana tu? Astagfirullahalazim. Kita minta maaf dengan Allah. Minta maaf. Kok mana kita semaya? Aku minta ampun, minta maaf dari Allah. Minta maaf gapo bezi semaya tu ni? Pak kata apa astagfirullah? Kata apa tadi? Minta maaf apa semaya dah ni. Ya kena orang tak semaya lah minta maaf. Hak sana ni dah hari tu. Hak dia orang kata dia curi lah semaya tu. Mengaruk ni. Kita dia mengaruk ni.
Dia karuk leh semaya. Bo sudah astagfirullah. Hei Tuhan, karuk aku ni. Dia semaya dah gitu. Perak-perak lagi. Ha dia. Ha dia. Ayamu, hak salah benarnya. Hak kita heret tu salah. Heret. Dia tiru leh semaya. Bo tak imi baca ayat panjang. Mujur tak imi baca ayat panjang. Aku nak kira sikit takut ugi. Dia kata, ah, topek tu 200 ribu, tu 160, tu, ah, sejak labur sikit ya, weh. Khabar tak imit, Allahu Akbar rokok, Allahu Akbar rokok ke kita pun. Tapi dia kira tu, orang ni sudah semaya kena istighfar banyak-banyak. Astagfirullahalazim, sebab salah orang ni, karuk. Hai, banyak yang saya nak, ya, mong. Lepas tu, kita ambil semaya itulah minta betul hai terima lah weh ha tegak gitu pokok gih dia buruk-buruk eh beli tokek jual hak ni kalau kena tokek terperangah hudah dia balik ambil lepar maknya hak berah dah hak gih tokek hak berah pas tu tokek ambil ha aku tokek mu tak ada warisan ni pun tak ada depo aku ha tu ayam boleh tapi Allah Ta'ala ni dia murah rahim Ghafur ha tu je boleh duk tu. Oh tekan nak kira sutih-sutih padah kita. Sabit tu amal kita nak masuk surga tak leh. Tak ada. Kenapa tak ada amal kita? Kau dunia akhir kau tak ada lah dah. Akhir-akhir kau syok ni pun payah dah adik. Ha sabit betul lah kalau orang dapat semaya kau syok, orang ni dapat tuah adik. Ha tu dia leh. Ha cukup dah lah masa dia. Ha tak apalah kat tu pun tak apalah ya mu. Tanda lah. Tanda situ. Kata dianya ha aku menurunkan bala ni bukanlah nak menghina ke akan kamu tanda kat tu. Karena baris yang kedua tak ya mu. Tanda di baris yang kedua. Kerana malaikat aku kenakan bala atasmu tu. Kerana supaya nak memeliakan kamu. Ha tanda kat tu. Ha tanda saja. Hari ni dapat 10 ayahmu eh. Ha tu dia. Ha lepas tu sudah sekat ni tadi. Jadi nak sambung nak gapo ha boleh tadi. Boleh. Itu apa? Ya. Nga tanya masalah orang umur 50 tak reti ni hukum Islam nak bila tahun ni dan ikut imej nak bila tahun ni semangat tu lah tuan orang umur 40 maksud gini maksudnya orang tu dia balik dah balik dah umur 30 tak ada kira 20 30 40 50 kau dekat kau teruk orang panggil dah rukun Islam bila tak boleh dia tahu ke tak dia tahu ke tak rukun Islam tu berapa hak mana tak tahu oh bukan bila tak boleh dia tak tahu mula lagi dah kalau dia tahu tapi nak bila tak boleh tak apa lagi rukun Islam ni semaya lepas tu puasa ha, lepas tu haji ha, lepas tu zakat ha, tak apa lagi dia tak nak bila berkata so dua tiga empat tak ada nak bila ayamu oh teruk dah orang itu tu itulah kalau orang lain ni bila pandai sangat butir satu butir dua pandai bila mari betul rukun Islam bila tak habis orang kampung dia ingat sore-sore mari sifat tu saya tak ingat ha orang ni belik boleh tebain lah berarti kalau sekolah saat ni kalau tak tahu apa sungguh tu apa nak pergi jawab ke mana. Ha tu dia salah lah orang tu dia salah betul tak tahu tu tak pandai bila tu tak apa lagi so 2 3 4 5 tak ada tak apa lagi we cukup 5 belah tak ada bila 5 pun rasul ni ada berapa rasul ni banyak berbila Adam Idris Nuh Hud bila kena cukup paling 2 5 ha tak apa lagi boleh tebang-tebang boleh tebang-tebang ayat itu tadi tu. Tapi dok nak we tentu lah ha nabi berapa rasul berapa hak wajib tahu dengan tafsir ni berapa malaikat berapa hak banyak malaikat berapa wajib tafsir ha we dipek-pek gitu ha tu hak nak sebab kita kena bila mati sok je tanya apa itu
Dia tanya habis ayamu. Dia tak tanya dah. Boleh apa pikul hal ni ayamu tu ya? Tak lah. Cenduk-cenduk ada apa? Keping mesti. Tak ada tanya lah. Dia tanya siapa Tuhanmu? Siapa Rasul kamu? Man Rabbuka? Wa man Nabiyuka? Siapa Nabi kamu? Lepas kita jawab Muhammad Nabi kita. Pak Isa? Isa Nabi siapa? Idris Nabi siapa? Ada Nabi siapa? Siap ayamu. Dia tahu. Tahu kena kau dek? Dia tanya siapa Nabi? Waman Nabiyuka? Siapa Nabimu? Kita kata Muhammad Nabi kita. Lepas dia tanya kalau Isa, Isa mereka kurang tak tahu. Okay, itu boleh. Idris, Idris tak tahu tak? Isa, Isa tak tahu. Musa tak tahu. Siap, okay. Nuh, Nuh tak tahu. Itu nak godeh mati ni. Sabit kena tahu habis 25 tu. Nabi kita belakang 25 tu. Nabi kita belakang. Bukan kata Muhammad Nabi kita. Lepas tu Isa Nabi demo. Nabi kita juga. Wajib kita percaya. Oh, kalau boleh bila so sampai 25 ni hak Mekah sungguh. Ha, demo tanya, demo tak tanya pun kita reti so-so. Paso lagi ayamu. Kena hajar isteri lagi tu. Hajar anak lagi tu kita ni. Pada hajar kedak ha kita anak isteri dia. Hajar balah dia. Ha, duk itu minah pun hajamu. Wujud. Ha, bak wujud. Bak-bak sifat 20. Ha, sifat Nabi, sifat Rasul, rukun semaya, syarat semaya, syarat sah, syarat wajib. Ha, syarat terima. Ha, lepas tu rukun semaya berapa? Ha, siap jadi. Hajar tak? Jadi dah hajar tak mula kita? Hajar. Hajar? Ha, tak apa. Nabi hajar tak itu, flerok pak habis. Dia tanya kita kelik. Ha, hajar. Hajar kena. Mulai hajar. So, 2, 3, 4, 5. Pak kalau tak pandai, nuwalah nabi dik tak pandai nak ajar. Tak pandai tu wajib kita belajar ni. Pak kalau bak he, kena royak he. Ha, jadi kena ambil orang okay, habis he mudah. Tak ada kena ayat bak he, ya habis dah gitu. Kalau gitu, isteri nak mengaji bak he, suami mairu kuang. Pak nak buat gua ajarlah abah he he mo ni. Aku nak ajarmu, aku tak sama lagi he, abah kata. Aku nak hajar macam mana mung, kau mung lah. Masa tu isteri boleh tubik luar tak? Boleh tubik pergi ngaji. Sebab tu lelaki tak reti. Tu lelaki tak pandai madu kuang. Lepas tu nak wiru kuang buat lahana. Kena tubik ngaji. Boleh ngaji. Sebab ni he ni gampun. Mana he? Mana istihadah kita ni? Mana darah pasik yang mana? Istihadah yang mana? He yang mana? Sekurang he. Banyak he. Segolik he. Lebih per hari. Lepas 24 je. Bila beg mana? Berapa hari? 24 je. Bukan nak mati mari sehari semalam 24 jam mari 3 hari 24 jam he juga jadi tu dia mari he mai kerak berhenti kerak berhenti kerak 3 hari dia mari tapi cukup 24 jam he tu he juga 24 jam 3 hari dia mari tapi dia mari tak cukup. Ha tu dia ni ha samcet sampet gitu mesti. Makna ia mari 8 je. Sehari semalam 8 je. Sehari semalam 8 je. 8 je, 8 je, 8 je. 3 hari. Sampai je, sepsi. Cukup 24 je. Hei tu. Ah, tu dia tadi. Lepas tu lelaki tahu tak? Tak. Ha, tak tu habis pada tu lelaki. Tu lelaki nak masuk serga. Bini kata, abai kau dulu, kau dulu. Nyagadah, nyagadah. Oh, aku nak pergi ke amal banyak, mu malah gitu. Tak apalah, mu malah pun, mu ada abel. Kalau ambo semaya tak kena gitu. Sebab abel tak ada royak. Pas hari tu nak ambil pia perakan kita hari tu. Jadi, kita dah sipir dia kusir, nak masuk serga lah. Weh. Bini kata, Bezik, call dulu. Banyak lagi habis tak ada royak kita hari tu. Poso-poso, selerok, tampak, mula mani junuk hari tu. Tak biasa jiruh hari tu. Hajar apa kedak. Ya mani junuk, ya kena kita mani. Ya kena suamilah sebab. Ha? Kita lah, ya isteri kita, ya kena kita lah mani. Kalau kita asyik, apakah mu mani lejah dia? Tak apalah, mau mani pun tak apa. Ha, tak apa. Kaya tak sanggup kena kita jiruh dia. Apa kita jiruh mutu? Kita nak mutu perut cuma pelopong telah seluk eh. Paklik bagi pelopong pas pergi nak basuh mutu kita. Kita lah basuh mutu kita. Malah nak basuh, pergi basuh kedai. Tak apalah mutu, tak apa. Kita bayar jumlah kok mutu kita. Habis ni kita lah basuh kedai tak boleh. Kena kita lah basuh huwi dia. Belah-belah lah. Tak ada pola tu tu. Ambil hal lain lah. Ha? Tak apa, dia nak basuh.
Ha, tak ada. Kalau tak ada lekat lagu tu berarti kadi kadi kadi. Dekat buku sampai tu payah. Ah, hajar saja, patibak dak royak saja. Padahal dia buat tak kena. Pas kita tak ada royak mula lagi dah. Ha, isteri dia tak ada royak kata gini gini dah. Ha tu. Ha? Seni dak sore. Ya susah betul lain pula. Seni dak sore, tak sah belakang lain wala. Lain demo dah. Ah, susah juga satu segi. Ha pula. Ya dia boleh ser tak boleh ser rasa dia dah. Dan deng tian deng bahasa Thai kata, boleh ser tak boleh ser. Tapi baik mana? Baik dua. Tapi kena we kena lagu. Dia kena lagu baik dok dua lah tadi. Sebab dia bertambah pahala kau banyak. Boleh we sekok ke isteri, parak dah sekok kita belanja dia. Parak boleh. Betala tolong boleh kita. Ha tu dia buat tak ada nak we siapa. Ah, ni ha lagu tu. Tu dia tadi deh. Ha dah bola tu. Tu dia. Insya-Allah. Ha, lepas tu? Ha, lepas tu. Itu bahawa si ayat mesti apa? Ayat mana? Dalam surah Yasin jelah. Ha, mana? Siapa salam bagi kaum azwaju, siapa di salam kaum azwaju. Ah, hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki yanzurun. Ya dok royak kata orang dalam syurga ni dok tah katik, panak-panak. Dok tah katik, berarti ada katik dak rumah? Tak ada. Katik rakek, tak ada dak? Ah, tak ada rumah kita tak ada juga. Dia mau dok gi dok tah lata gitu kan, dok tah lata buruk tu lah dok gi pun. Ya mula ya ada katik, ya mau ada katik dak rumah. Katik orang duduk mari tu orang dok gelap, gelap, gelap ngung tu. Oh, patu menyengai. Ha, sengai belakang weh. Sengai duk. Minum teh o eh. Itu. Pada kecek buku salam, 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 selamat, selamat, selamat tu lecer go. Duk royak ha tu. Patu ada isteri hum wa azwajuhum. Isteri. Ha, tu isteri. Sebab kita duk ni dalam syurga. Payung tu arahnya. Perabung dia arahnya. Baik mana tak tahu, muka tak ada saya tengok. Tapi dok nyengain, seno, sedap. Makan ni tak ada kena buat. Nak makan, ya mari. Tak ambuh, ya pergi. Hak dunia ya kena nak makan ke darat ke masa dia. Ha kena sehari nak beli, nak kena siap. Sehari daun ke apa, daun terang kandih boh, payah lambat. Nak makan, mari. Nak no, kepo ni ayah bangge. Ha brr mari gang masuk siap dah. Sudah ha sudah gi ha gi gi. Ayah tu kok gi pula. Lah tu mo tak ada le pala lah ni tu. Baik mano mak mari patu boleh tu bagi. Ha ya tu be pergi. Ya mari gi boleh. Patu bagi boleh patu ah. Ha sudah. Pas nak kelik ke dunia lagi le siapa tangga tu? Tak ambuh dah. Gigi tak kelik lah tejam pula. Tak mau dah. Tak mau dah. Ayah tu boleh makan teko no semula. Igak ayah tu tak kan. Ah, gobah kulit pati boleh ayah teko. Anu dah dah. Salaman qalu salaman salama selamat selamat selamat. Dia royak sipak orang syurga tadi tu. Ha tu. Sampai orang dia sapa tangga. Dia mati dia serenak. Sebab dia dah kecek benda lepas mati. Kecek benda lepas mati. Kalau tak mati, kecek pak bakung. Kecek. Lepas tu tak boleh rasa lagi. Dia kena mati dulu. Lepas kita dah takut dia mati ni. Dah takut benda ni kita nak mati tak ambuh. Ha, tak boleh. Kena mati dulu. Haa. Jadi tu deh. Sampai orang dia sapa tangguh sebut kata mati. Allah. Sahabat Nabi dia angkir watamah. Nabi ajak pergi perih. Tak berat watamah. Pergi perih. Kita tak nusuk. Tak nak pergi perih. Sebab dia tahu cerita. Mati perut syurga. Tu sahabat. Ha, gitu tu adik tu. Ha tu lebih kurang adik tu. Ha tu lah ada royak ahli syurga nyo deh. Ha habis sud terik dah lah deh. Oh, sud terik dah syurga. Jadilah. Ha jadilah untuk hari ni deh. Ha setakat nilah. Wallahu a'lam.